Assalamualaikum. Nama saya Nur Amalina binti Muhammad Adik. Saya asal dari Selangor, Perak. So, bila saya dah habis untuk diploma, saya sambung saya punya peringkat pendidikan ke Ijazah Sarjana Muda Sains Pentadbiran, iaitu di UiTM Shah Alam. Saya sambung ke peringkat master. Saya memilih untuk orang kata untuk menceburi dalam bidang penyelidikan. Mula-mula saya pun tak tahu yang saya nak, macam saya ada keinginan untuk membuat orang kata untuk mengambil kursus penyelidikan, sebab saya fikir tak salah kalau saya nak buat sesuatu yang baru lain daripada yang lain, sebab waktu diploma dengan degree kita selalu masuk kelas, ada exam, ada test. So bila di peringkat master ni, apa salahnya kalau saya pilih untuk buat penyelidikan? So dalam bidang penyelidikan ni, tajuk thesis saya delving the underlying factors of homeless women who work as prostitutes in Kuala Lumpur City Centre. Tempat ni merupakan tempat yang saya datang untuk saya membuat orang kata apa, wawancara ataupun interview dengan saya punya responden. So, ini merupakan area Chowkit, Lorong Haji Taib 5. So, saya datang ke sini, saya interview diorang. Tipulah kalau saya cakap diorang directly bersetuju untuk diinterview, dan dia juga ambil masa yang lama jugalah untuk saya terangkan. Bila saya nak bertemu ramah dengan diorang, saya juga melibatkan pihak NGO. Pihak ikhlas juga orang kata banyak memberi sokongan, banyak memberi tunjuk ajar pada saya macam mana kita nak bercakap dengan diorang, sebab mula-mula memang agak macam orang kata kekok mengenai kajian saya. Kajian saya mempunyai 5 research objective. Yang pertama in term of operation, yang kedua berkenaan dengan underlying factors, yang ketiga in term of risk, yang keempat predicament, dan yang akhir sekali barriers. Assalamualaikum. Saya sebagai penyelia pada Nur Amalina, pelajar yang mengikuti pengajian sarjana melalui penyelidikan. Dan saya dapati bahawa Amalina seorang pelajar yang begitu rajin dan penuh komitmen dalam tugasannya. Amalina juga ada menerbitkan beberapa artikel dalam jurnal-jurnal dalam masa tempoh pengajiannya. Dan jurnal-jurnal ini maklumat-maklumat yang dibentangkan oleh Amalina, sama ada di dalam tesisnya, di dalam jurnalnya, di dalam kontrakannya, dapat digunakan secara positifnya bagi penambahbaikan dasar-dasar kerajaan atau pendasar setiap yang tertentu. Oleh kerana hasil kajian ini saya nampak mempunyai kualiti, dan dalam dapat dilaksanakan dan disiapkan dalam tempoh yang telah ditetapkan, iaitu dia graduate on time, maka saya berpendapat sebagai penyelia, dia memang layak untuk dianugerahkan.